Emma, kakak nak belanja lah duit yang kakak dapat upah jaga baby hari tu. Saya rasa sebab awak nak jadi model, baik awak guna beli baju baru. Boringnya, kakak fikir nak beli mainan lah. Awak nak ikut tak? Jom tanya Mama kalau kita boleh pergi. Yelah, saya nak ikut. Mama, boleh tak Emma dengan saya nak pergi kedai mainan? Pergi kedai mainan? Tapi Hana tolong jaga Emma. Jangan sampai dia tak sengaja ambil patung balik rumah pula. Taklah Mama, kita akan stay sama-sama. Tak ada apa-apalah. Yelah Mama, kali ni saya takkan ambil patung. Saya janji, saya jaga dirilah. Okey, kita dah sampai mall. Tengok kat belakang tu lah kedai mainan. Oh, tengoklah. Banyak barang bagus lah kat sini. Oh, saya nak semua benda lah. Banyaknya barang bagus kat sini. Mesti saya perlukan semua benda. Saya suka mainan. Apa saya nak beli kat sini? Jom Hana, saya dah masuk troli ni. Kita kena penuhkan lah. Hati-hati kat depan tu. Saya nak lalu ni. Hana, awak kat mana? Kita kena mula beli barang lah. Jomlah. Yelah Emma, kakak datang ni. Jom kita penuhkan troli tu. Oh, sini ada alat muzik lah. Bolehlah kita buat muzik. Ada apa kat atas lantai tu? Nampak macam speaker je. Besarnya, tak boleh nak angkat pun. Saya rasa ni bukan untuk saya lah. Oh, xylophone. Ni pun saya boleh guna untuk buat muzik. Kita boleh guna batang tu untuk ketuk kat atas dia. Saya rasa bagus lah. Saya nak lah benda ni. Lebih kurang macam drum lah. Kalau Yulian buat bising, saya ketuk je. Tadi punya warna merah, yang warna kuning ni pun cantik juga. Saya tak tahu yang mana satu saya patut ambil lah. Kat belakang ada patung lah. Cantiknya. Satu tu saya dah ada pun. Bolehlah saya beli lagi satu. Ke ambil dua-dua je. Tak tahulah. Hana, boleh tak awak ambil xylophone ni untuk saya? Okey, kakak ambil. Barang pertama dah masuk dalam troli. Mesti Emma nak cari banyak benda lagi. Okeylah, saya nak ambil patung ni. Tapi xylophone kuning ni tak payahlah. Tapi ada juga patung pink. Ni pun cantik juga. Saya nak patung yang mana ya? Saya tak boleh nak pilih lah. Emma, ambil je lah dua-dua. Kita ada tempat lah dalam troli ni. Masukkan je. Okey, xylophone, 2 patung. Apa lagi kita boleh cari kat sini? Oh, ada bot lah. Hai Mia. Apa korang buat kat sini? Korang pun tengah cari barang ke? Penuh juga troli korang. Bot ni cantik lah. Saya pun nak lah. Hana, awak dengar tak? Kita perlukan bot ni. Kita kena ambil sekarang juga. Oh, bot pun bagus juga. Tolong ambil letak dalam troli. Berat sangat lah untuk saya. Okey. Tak muat lah. Sekarang troli kita dah penuh. Sedihnya saya pun nak bot tu. Tapi mungkin saya boleh main sekali. Beratlah troli ni. Tak boleh nak gerak pun. Hana, tolonglah saya. Jom Emma, kakak tolong troli ni. Awak boleh cari lagi barang. Okey. Bola. Tak menarik lah. Apa tu? Dia berkilau lah. Hana, tengok basikal ni. Cantik kan? Ni pun kakak nak lah. Nak tak kita letak dalam troli? Saya rasa tak muat lah. Mungkin kita boleh ambil macam tu je. Emma, awak mimpi ke? Emma, awak berdiri situ dari tadi. Awak mimpi dengan mata terbuka lah. Taklah, saya tak mimpi pun. Mana pergi troli kita? Kita kena bayar lah. Emma, kita baru je sampai. Kat kedai ni tak ada troli pun. Tengok tu Mia lah, kawan Yulian. Hai Mia. Hai korang. Korang datang sini nak beli barang juga ke? Betul tu, kita nak tengok-tengok dulu. Saya ada €5. Kita orang nak beli benda kecil je. Saya sukalah kedai ni, ada banyak benda untuk dicari. Saya pun rasa macam tu lah. Mana pergi troli tu? Betul ke saya mimpi je? Tadi troli tu ada banyak barang lah. Man.